Setelah tertangguh beberapa kali termasuk disebabkan insiden tanah runtuh dan pandemik COVID-19, akhirnya sebahagian jalan berkembar, Jalan Paya Terhubung Bukit Kukus, dibuka untuk kegunaan orang ramai bermula hari ini. Ketua Menteri Pulau Pinang, Chow Kon Yeow berkata pembukaan laluan ini akan menyelesaikan masalah hampir 60,000 pengguna jalan raya yang berulang-alik menggunakan Jalan Paya Terhubung. Projek bernilai RM378.2 juta melibatkan laluan sejauh 3.8 km dibayai sepenuhnya Majlis Bandaraya Pulau Pinang. Projek mengambil masa selama 6 tahun untuk disiapkan, mempunyai ciri istimewa kerana terdapat satu laluan dengan ketinggian 61.5 meter. Ini menjadikan ia lebuh raya yang paling tinggi di negara ini selepas jambatan lebuh raya Rawang Serendah.